Dikira oleh Suruhanjaya Pilihan Raya. Saya ingin pertamanya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua para pengundi di seluruh negara yang telah memberikan sokongan yang padu kepada Perikatan Nasional. Dukungan sokongan rakyat kepada Perikatan Nasional utamanya daripada pengundi-pengundi muda telah membolehkan Perikatan Nasional mencapai kejayaan luar jangka. Saya mengucapkan tahniah kepada semua calon-calon Perikatan Nasional yang telah memenangi kursi masing-masing. Dan saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih dan penghargaan kepada seluruh jentera parti yang telah bekerja keras dengan penuh komitmen dan semangat kuat yang tinggi sehingga memungkinkan Perikatan Nasional memperoleh kejayaan di luar jangkaan. Bagi tujuan pembentukan kerajaan persekutuan,
Saya akan berbincang dengan pimpinan parti-parti di Sabah dan Sarawak dalam masa yang dekat. Demi menjamin kestabilan, Ikatan Nasional juga mengalu-alukan penyertaan mana-mana parti yang bersedia menerima prinsip perjuangan Ikatan Nasional. Kerajaan yang prihatin, bersih dan stabil. Ikatan Nasional juga telah mempunyai fungsi yang mencukupi untuk membentuk kerajaan yang bebas. Ikatan Nasional berjaya membentuk kerajaan bersama parti-parti lain yang sehaluan. Tumpuan PN adalah untuk melaksanakan semua tawaran PN Best dan diperuntukkan kepada rakyat semasa tempoh berkempen. Terima kasih. Yeah. Have you begin negotiation with UMNO, and when do you think you can conclude this? Saya dapat kenyataan tadi bahawa kita bersedia bersama dengan mana-mana parti. Saya tak sebut yang tak kira UMNO. Yang bersedia kita dengan parti-parti di Sabah dan Sarawak. Dan tadi kita bersedia itu, tetapi kita tak payah nak sebutkan. Jadi silakan kepada kebijaksanaan pimpinan tertinggi Ikatan Nasional dengan mengambil kira situasi dan keadaan-keadaan tertentu, apalagi pandangan yang telah pun disuarakan oleh ramai di kalangan pimpinan Ikatan Tertinggi juga. Jadi kita akan ambil kira semua keadaan. Yang penting, yang penting kita harap dengan Ikatan Nasional mengetuai kerajaan ini, maka kita akan dapat melahirkan suasana politik negara yang paling stabil. Ini bermakna bahawa kita perlu mengambil kira pihak-pihak tertentu dalam parti-parti lain yang kalau mereka ini seharuan dan bersedia menerima dasar-dasar yang akan diketuai oleh Ikatan Nasional, kita akan menimbang dengan secara teliti dan benar. Setakat hari ini kita dapati adalah amat menggalakkan. Kita juga ada terima surat daripada pihak Istana Negara. Kandungan ini saya tak payah nak sebutkan, yang telah pun memberi kepada kita perkara yang perlu kita sempurnakan mengikut kehendak Tuan Guru Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Tuan Agung. Jadi tak payah kita ribir. Perkara ini memerlukan kita mengambil langkah secepat mungkin. Bermakna sebahagian daripada perbincangan akan kita lakukan pada esok hari dan harap dapat dimuktamadkan sebelum petang esok. No, there's no such thing as audience. We will have to comply is what has been directed by Istana Negara. Tan Sri, maksudnya Tan Sri tak akan bekerjasama dengan Pakatan Harapan? Yeah. Maksudnya Perikatan tak akan bekerjasama dengan Pakatan Harapan untuk membentuk kerajaan itu? Tidak.
not just the action. Terima kasih. Assalamualaikum. Perkataan. Datuk Seri Puan Guru Haji Abdul Hadi Hawang untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Terima kasih kepada semua.